Assalamualaikum. Salam sejahtera dan selamat malam pada semua penonton YouTube Live Empower NCER Academy pada hari ini. Selamat datang dan selamat menonton secara langsung program Empower NCER Academy at Perak pada hari ini yang dibawakan khas kepada anda secara maya dari jam 9 malam ini sehingga 10.30 malam nanti. Okey, saya Hafizah binti Borhan merupakan salah seorang guru bicara UPSI dalam mata pelajaran sains. Okey, Alhamdulillah dan rasa syukur terhadap ilahi kerana pada hari ini kita telah dipertemukan dalam sebuah diskusi ilmiah iaitu sebuah program pengisian album. Untuk maklumat bersama, ini ialah program yang dianjurkan oleh NCER Malaysia, Empower, NCER Academy at Perak dan Universiti Pendidikan Sultan Idris, UPSI secara percuma kepada semua penonton untuk hari ini, okey? Untuk subjek sains, ini adalah program kali yang keempat dan merupakan kali kedua kita dipertemukan lagi dengan panel kita pada hari ini. Jadi, jangan lupa like dan share program hari ini untuk kita hebahkan dan dapat manfaat kepada semua yang menonton. Okey. Sebelum kita pergi dengan lebih jauh lagi, apa yang menarik dan istimewanya program pada malam ini? Murid-murid dan penonton di luar sana berpeluang untuk mendengar taklimat khas yang akan disampaikan oleh ahli panel kita iaitu Encik Muhammad Raimi bin Rahim ataupun lebih dikenali sebagai Seremi daripada SMK Durian Tunggal Melaka. Uh, Seremi akan membawa topik Jom Revisi Sains Tekatan 4 pada malam ini. Program ini bermula sedikit saja sebentar lagi, okey? Okey. Semua murid tingkatan 4 dan tingkatan 5 khususnya calon-calon SPM 2021 dijemput untuk memeriahkan program kita pada malam ini. Okey. Pastikan yang penting pastikan adik-adik di luar sana bersedia untuk menyediakan buku nota, pen, mahupun kelengkapan untuk mencatat tips-tips yang akan disampaikan oleh Sir Remy pada malam ini. Dan sekiranya anda mempunyai soalan yang hendak ditanya, boleh post di ruangan komen YouTube Live Empower NCEA Academy ini. Okey, selain itu, untuk program malam ini juga, kita ada menyediakan hadiah kepada peserta yang dapat menjawab soalan dari Sir Remy yang di mana Sir Remy akan bagi soalan dalam setiap sesi dan di penghujungnya Sir Remy sendiri akan mengumum pemenang kuis tersebut. Jadi jangan lepaskan peluang keemasan ini. Jangan lupa ajak kawan-kawan semua untuk turut serta menonton YouTube live pada hari ini. Okey, baiklah. Tanpa kita membuang masa lagi, Mari kita teruskan kepada sesi taklimat kita pada malam ini Berkenaan dengan topik Jom Revisi Sains dan Tekatan 4 okay. Jangan lupa ya Like dan Share Youtube Live Program Empower NCER Academy Perak ini Agar taklimat ini mendapat manfaat Kepada semua yang menonton pada malam ini Okey Dipersilakan oh, oh, untuk serimi meneruskan program kita pada malam ini okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera, salam pendidikan berkualiti Insan Kedidik Negara Sejahtera Terima kasih kepada saudari moderator kita pada malam ini yang cantik lagi Ayu, Cik Hafizah Borhan Begur Witara UPSI Terima kasih diucapkan kepada pihak penganjur kita pada malam ini iaitu Empower NCR at Perak Academy, uh, dan juga UPSI Universiti Pendidikan Sultan Idris kerana sudi menyempat saya ini buat kali yang kedua bagi perkongsian bersama-sama dengan murid-murid seluruh Malaysia khususnya pelajar tetap 4 dan juga tetap 5 yang bakal memiliki SPM tidak lama lagi jadi pada malam ini selama 1 jam 30 minit saya akan berkongsi berkenaan um, revisi uh, tingkatan empat, okay? Sebab Serimi dah um, hendaklah bagi ceramah, jemu bagi ceramah berkaitan teknik menjawab. Okey, uh, awak boleh tengok je uh, teknik menjawab teknik menjawab yang telah saya kongsikan di YouTube sebelum-sebelum ini. Yang pada malam ini yang lebih penting ialah kita kena ada ilmu, pengetahuan ataupun content science iaitu tajuk-tajuk tetap -tajuk tajuk tajuk 4 dan tajuk tajuk 5. So, pada malam ini Srimi akan mulakan tajuk tetap 4 dan seterusnya akan disambung oleh panel-panel guru sains yang hebat-hebat selepas ini. Okey, baiklah kalau begitu, uh, Cikgu Fiza sudah bersedia? Kalau sudah bersedia, murid-murid sudah bersedia, okey, kita akan mulakan kita punya kelas kita pada malam ini. Okey. Okey, saya akan sharekan slide. Jadi murid-murid sila bersedia uh, di, uh, hand, di handphone ataupun di mana-mana uh, device yang awak ada sebab Serimi akan melakukan uh, uh, kuis sepanjang sesi ini dan kita akan pilih 15 orang pemenang untuk kita uh, berikan hadiah istimewa dari pihak, pihak penganjur iaitu daripada Empower NCR Academy at Perak dan juga Universiti Perikan Sultan Idris. Okey, baik. Jadi uh, macam diperkenalkan oleh uh, saudari Hafiza tadi, uh, Sir ialah Cikgu Muhammad Remy Ibrahim atau lebih dikenali sebagai Sir Remy. Okey, Alright. Um, kejap ya. Dan okay, kejap. Dan um, kini merupakan uh, guru yang bertugas di SMK Durian Tunggal Melaka dan merupakan seorang jurulatih utama kebangsaan bagi subjek sains KSSM. Okay. Baik. Jadi ini adalah sedikit latar belakang dan juga pencapaian Serimi. Merupakan ijazah Serimi Muda Pendidikan Sains daripada UPSI dan juga Master Pendidikan daripada UPM. Okay. Baik. Jadi Uh, buat pertama sekali serem nak awak semua uh, masuk ke dalam uh, class point, okay? Serem difahamkan difahamkan uh, kita punya uh, kita punya admin uh, YouTube live ini ada uh, sharekan ya di mana awak boleh tengok di ruangan chat live tersebut, okay? Alright, uh, Kediri admin ada sharekan link tersebut iaitu www.classpoint.app join. Okay, kod kelas kita pada malam ini adalah 27399. Okay, 27399. Okay, 200 orang murid yang terawal sahaja yang berjaya menembusi kelas point ini layak untuk ber bertanding sepanjang sesi kelas kita pada malam ini. Okay. Alright. So streaming bagi masa lagi murid-murid yang berada yang baru saja menyertai kita pada malam ini, hampir 300 o, 329 orang sedang menonton di YouTube Live sekarang ini. Okey, awak boleh masuk dekat www.classpoint.app/join ataupun awak buka dekat ruangan chat itu, ada admin YouTube Live kita yang sharekan link tersebut, awak klikkan link tersebut, kemudian masukkan kod kelas ni adalah 27399. Okey. Alright. So stream bagi masa sedikit kepada anda untuk masuk hanya 200 orang yang pertama sahaja yang berjaya menembusi uh, class point kita pada malam ini untuk sama-sama menyertai quiz dan juga aktiviti-aktiviti uh, yang sering sediakan pada malam ini. Jadi kita tak nak belajar uh, terlalu uh, ten sangat terlalu stress. Okey, pleasure tak nak kita nak belajar science itu dalam keadaan santai, enjoy dan lebih penting kita akan faham apa yang kita belajar pada malam ini. Okey, alright dah 90 orang berjaya masuk. Okay, alright dah 90 orang dah berjaya masuk Kita tunggu lagi lebih kurang lagi 100 orang lagi Okay, alright Untuk sama-sama menyertai kita punya aktiviti secara langsung bersama Seremi pada malam ini 15 orang yang terbaik okey sepanjang sesi ini akan menerima hadiah istimewa daripada pihak penganjur iaitu Empower NCR Academic at Perak dan juga Universiti pendidikan Sultan Idris okey so aktiviti kita yang pertama pada hari ini ialah nak dapatkan anda apakah um, eh Serimina tutup kejap okey apakah yang anda uh, ya yeah. okey apakah seri awak bagi uh, pendapat apakah yang anda uh, rasa uh, uh, persediaan anda untuk menghadapi SPM adakah anda sudah membuat revision okey adakah anda telah membuat revision okey alright kita sering bagi masa lagi awak untuk terus masuk okey alright untuk terus masuk alright Okay, saya akan sharekan slide. Dah cukup tak 200 orang dalam kita punya uh, class point pada malam ini? Okay, jap ya. Saya share balik slide. Okay. Alright. Berapa orang sudah berjaya masuk? 168 orang sudah berjaya masuk. Okay, lagi 30 orang sahaja saya perlukan. Okey, jangan lambat. Hanya yang paling 200 yang terawal saja yang boleh memasuki kita punya aktiviti kita pada malam ini, okey? Alright. Baik, Serimi akan mulakan dengan aktiviti sejauh manakah anda telah membuat persiapan ataupun revision bagi tajuk sains tingkatan 4. Okey, apa sahaja adakah anda sudah membuat revision? Berapa banyak peratus yang awak ada buat revision? Serimi bagi masa selama uh, 2 minit dari sekarang. Okay Ada high je Okay, ada 180 orang Okay, come on Alright Separuh form 4, belum lagi Tak berapa cikgu, okay 20% Okay, separuh 50%, 3% Okay, alright Ap, Ada sejauh mana awak telah membuat revision Sains tingkatan 4 ah, Itu yang mertelamat kita Okay Alright, come on, ada lagi tak? Okay, dah 55 orang bagi respon Lagi 30 saat Okay, macam mana nak masuk dalam class point? Okay, dekat bahagian pin uh, YouTube live tu Kita ada link disebut. sebut Okay, awak buka link tersebut Dan juga kod class ni adalah 27399 Okay, alright, lagi 30 saat Saya beri Tak revision lagi Okay, alright Come on, lagi Alright, berapa banyak dah revision sebenarnya ni? Okay, alright. Kita akan SPM pada bulan Mac. Jadi kita sekarang ni diambang uh, pada bulan uh, 10. Jadi kita ada 11, 12, 1, 2, lebih kurang 4 bulan lagi sebelum kita menghadapi SPM pada tahun ini. Okay, itu sahaja masa yang cuma ada. Saya akan tutup. Okay, kita masuk dalam slide. Okay, alright. Dah 200 orang berjaya masuk. Tahniah. Okay, so rata-ratanya ada kata separuh, ada kata belum lagi, separuh form 4, okay, 50% paling ramai, okay, 50%, 20%, okay, maknanya ramai lagi yang belum habis lagi untuk buat ulang kaji. Jadi malam ini, Seremi akan mulakan ulang kaji tajuk tingkatan 4. Okay, so ini adalah tajuk-tajuk tingkatan 4, okay, iaitu tajuk-tajuk yang baharu, iaitu dalam silibus dalam KSSM. Okay, ada berapa tajuk semuanya? Kita ada sebanyak 12 tajuk okey kita ada sebanyak 12 tajuk okey daripada 1 sampai nombor 12 pastikan awak dah betul-betul memahami dan juga awak betul-betul dah ulang kaji sebagai persediaan menghadapi SPM 2021 okey jadi pada malam ini kita akan cuba habiskan seberapa banyak bab yang kita boleh belajar so kita mulakan dengan bab pertama iaitu langkah keselamatan di dalam makmal Okey, antara perkara yang kita bela belajar dalam tajuk ini ialah tentang peralatan perlindungan diri, pembuangan bahan sisa dan juga pemadam kebakaran. Okey, alat pemadam kebakaran. Okey, so ini adalah ringkasan lain eh, yang serimi boleh kongsikan. Okey, dalam bab satu ini ialah langkah setengah-setengah makmal yang kita belajar adalah tentang peralatan perlindungan diri. Okey, yang pertama ialah pada murid. Okey, kalau pada murid, okey, kalau kita melakukan uh, aktiviti dalam makmal seperti eksperimen, menggunakan bahan kimia contohnya, kita perlu memakai Google Fungsinya ialah untuk melindungi mata kita. Okey, sarung tangan untuk melindungi tangan kita. Topeng muka ialah untuk melindungi mulut dan juga hidung, baju makmal untuk melindungi baju dan juga badan dan juga kasut tutup ialah untuk melindungi kasut kita. Okey. Eh sorry, melindungi kaki kita. Okey, baik. Baik, seterusnya pada makmal pula juga ada peralatan perlindungan diri untuk mengelakkan daripada kesan daripada bahan kimia ataupun aa, bahan yang berbahaya yang ada di dalam makmal. Sebagai contohnya kita ada kabinet aliran laminar. Awak perhatikan, kabinet aliran laminar laminar ini ialah untuk mengelakkan berlakunya kontaminasi semasa kita melakukan uji kaji yang melibatkan mikroorganisma. Okey, kalau melibatkan contoh bakteria ke, aa, virus ke ataupun protozoa ke jadi kita perlukan kabinet alina laminar ini untuk mengelakkan daripada berlaku kontaminasi yang kedua kita ada kebuk wasap Okey kita ada kebuk WhatsApp. So kebut WhatsApp ni adalah untuk kita melakukan bahan-bahan uh, kimia yang bergas. Lebih-lebih uh, gas yang uh, beracun, yang bertoksik, okey, ataupun yang mudah meruap ataupun yang berbau, okey, untuk mengelakkan daripada kita terhidu gas-gas yang beracun tersebut. Okey, yang ketiga kita juga ada penyiram kecemasan, okey. Penyiram kecemasan ni biasanya dia ada dua lah. Satu yang bagian atas ini dan juga yang bawah ini dia bercantum dengan pembilas mata. Okey, penyiram kecemasan ni adalah untuk kita basuh badan kita sekiranya terkena uh, bahan kimia okey dan pembilas mata ni adalah untuk mencuci mata kalau terkena bahan kimia. Alright. Seterusnya kita belajar tentang pembuangan bahan sisa. Okey. Ingat tak cikgu-cikgu dah ajar tentang pembuangan bahan sisa? Okey. Bahan sisa ini kita ada berapa jenis? Ada dua jenis. Satu ialah yang boleh dibuang dalam singki, satu adalah sisa yang tidak boleh dibuang di dalam singki. Okey. Baik. So, yang boleh dibuang sinki ni, mudah je kena ingat ialah bahan yang neutral, asid yang lemah dan juga alkali yang lemah. Itu sahaja yang boleh dibuang dalam sinki. Kalau awak buat eksperimen selepas ini, pergi beramal-amal so, bahan yang neutral, asid yang lemah dan juga alkali yang lemah okay, boleh dibuang di dalam sinki. Selain daripada tiga bahan ini dia diklasifikasikan sebagai sisa tidak boleh dibuang di dalam sinki. Okey, contohnya sisa pepejal, tak boleh eh. Jangan buat dalam singki. Bahan toksik ha, memang tak boleh lah eh akan mencemari alam sekitar. Dan juga asid pekat ataupun alkali pekat yang boleh menyebabkan kakisan dan juga menyebabkan uh, punca pencemaran. Okey. seterus itu kita juga belajar tentang kategori-kategori uh, bahan sisa. Kita ada berapa kategori? Kita ada empat kategori. Yang pertama ialah kategori A iaitu peralatan tajam contohnya seperti picagari jarum picagari itu tajam ataupun scalpel scalpel ni ialah kita punya pisau pembedahan tersebut okey so dia adalah sisa kategori A okey kategori B adalah pepejal tidak tajam contohnya kertas okey uh, tisu okey kain. Jadi adalah pepejal tidak tajam. Dan yang ketiga ialah sisa kategori C iaitu bangkai dan juga organ. Contohnya lah haiwan-haiwan yang dilakukan pembedahan di dalam makmal. Okay? Contohnya tikus ataupun katak dan sebagainya. Dan yang keempat ialah kategori D iaitu kategori cecair. Okay? Contohnya adalah darah ataupun serum. Okay? Seterusnya juga murid-murid belajar tentang uh, pemadam kebakaran. Okey, semua so, murid kena tahu kita ada uh, berapa jenis alat pemadam kebakaran lah. Contohnya ada ketiga jenis air, buih, karbon dioksida dan juga serbuk kering. Okey. Okey, kalau yang air, alat pemadam, alat pemadam kebakaran ini, dia punya label dia berwarna merah dan um, bahan yang boleh kita gunakan untuk bahan yang terbakar yang kita boleh gunakan uh, alat pemadam kebakaran jenis air ini contohnya adalah kain, kertas dan juga tisu. Okey. Kalau uh, yang kedua ialah jenis buih. Labelnya berwarna krim dan apakah bahan yang terbakar yang boleh kita gunakan ialah kayu, kertas, minyak dan juga cat. Okey. Dan yang ketiga ialah jenis karbon dioksida. Ia digunakan untuk uh, Uh, untuk memadam peralatan elektrik ataupun yang, uh, apa, bahan gas yang terbakar Dan label dia punya labelnya adalah berwarna hitam Okey dia berwarna hitam Dan jenis yang keempat murid-murid sekalian ialah serbuk kering Okey yang ni paling banyak digunakan lah So dia adalah berlabel warna biru Dan kebanyakan di makmal memang kita ada label warna biru ini So, bahan dekat dalam uh, alat pemadam kebakaran itu adalah serbuk kering dan dia adalah digunakan untuk semua jenis kebakaran. Okay? So, universal lah. Banyak alat keba kebakaran yang boleh digunakan. Alright. Okay, alright. So, siapa nak nota ini, ada syaratnya, kita target pada malam ini, kita dapat like sebanyak 1,000 like. Kita, Seremi akan sharekan slide ini untuk anda semua yang menonton, okay? So, tolong like secara percuma dekat kita punya uh, button like tersebut, free saja, Okay, sebagai tanda sokongan kepada kita punya penganjur Empower Answer Academy at Perak dan juga UPSI, okay? Klik button like sebagai sokongan kepada mereka, okay? Alright, kalau nak share, lebih baik, okay? Alright. Jom kita buat latihan Okey, kertas satu, bab satu Langkah keselamatan di dalam makmal Okey, so murid-murid yang berada di dalam uh, Class point, awak boleh jawab jawapan A, B, C, D Klik saja dekat class point So kita akan pilih pelajar Dengan skor yang betul uh, Jawapan yang betul dengan kepantasan Okey, lebih cepat awak jawab Dengan betul akan tinggilah ranking awak Okey, pelajar-pelajar Yang tak berjaya menembusi class point Awak boleh jawab dekat mana Jawab dekat Uh, dekat ruangan chat tersebut. Okay. Alright. Okay. Soalan yang pertama. Okay. Dia bagi gambar Google, gambar face mask. Kemudian dia bagi ialah sarung tangan getah. Raja di atas merupakan peralatan yang perlu dipakai semasa menjalankan eksperimen di dalam makmal sains. Apakah kegunaan peralatan tersebut? Okay. So, sering buka. Okay. Alright. So, klik jawapan adakah A memberi keselesaan semasa menjalankan eksperimen B memudahkan proses pemindahan bahan kimia C memudahkan proses mengumpul dan juga merekod data D mengelak daripada terdedah kepada bahaya ha. so tiga-tiga ni adalah bahan okey bahan uh, yang uh, apa peralatan keselamatan apa uh, barang perlindungan uh, diri di dalam makmal so apa fungsi dia okay 91 orang telah berjaya menjawab. Okey, dekat bahagian uh, kita punya chat pun sangat bagus, sangat aktif. Very good. Ramai yang cakap D iaitu mengelak daripada terdedah kepada bahaya. Oh, iya ke? Bukankah kalau kita pakai Google ke pakai sound tangan ni, dia akan memudahkan kita untuk uh, proses mengumpul dan juga merekod data. Uh, ah, supaya mata kita tak kena bahan kimia ke, okey? Dan juga memberikan keselesaan semasa menjalankan eksperimen. Betul tak? D ke? Okay, alright. So, satu minit telah berlalu. Okay, alright. So, saya tutup submission. So, tutup jawapan yang betul eh. Iaitu dua orang jawab A, satu orang jawab B, alright. Tak ada orang jawab C dan juga 112 orang menjawab D. Adakah jawapan dia betul? Jom kita tengok. Okay. Yes, jawapan dia adalah D. Very good. Kita tengok ranking kita pada malam ini. Yang pertama adalah Bashirah dan Nabila Azman, Leslie Yap, Izzat, Farah Wahidah, dan juga Aiman. Okay, dan ramai lagi sebenarnya kita cari 15 orang yang paling laju. Bashira, Nabila, Leslie Yap, Izzat, Farah Wahidah, Aiman. Hati-hati sebab awak dikedudukan akan tergugat sekiranya awak jawab dengan lambat ataupun dengan tidak tepat. Okay? So yang lain-lain kita ada banyak lagi soalan pada malam ini. Make sure awak dapat jawab dengan baik. Okay? Alright. Okay, come on. Okay, soalan seterusnya. Okey, jadi gambar tu apa? Ini gambar apa ni sebenarnya? Ini adalah gambar kasut, okey? Kasut dalam makmal, kasut yang bertutup. Antara berikut yang mereka tujuan menggunakan kasut bertutup di dalam makmal. Satu minit dari sekarang. Okey, kenapa kita kena uh, menggunakan kasut ini dalam makmal? Adakah A, melindungi kaki daripada tumpahan bahan kimia? B, menghalang kaki daripada jangkitan mikroorganisma? Ah, mungkin juga kan. C membantu mempercepatkan pergerakan dalam makmal, ialah kat kasut jadi lajulah sikit bergerak kan. Laju bergerak kan. Dan D memberi keselesaan semasa menjalankan uji kaji makmal. Ah, pakai kasut nanti selesa jelah kaki kan. Ah, betul tak? Okey, alright. Sering so, bagi masa dekat satu minit untuk menjawab soalan nombor dua ini. Dekat bahagian chat, wah ramainya kata A, eh, pandainya anda semua very good lah. Okey, ada kata D. Alright, ada kata A, ada kata D. Wah, wow, very good. Nice. Kasut kita untuk memberi keselesaan ke ataupun melindungi kaki dari tumpahan bahan kimia. Okay, alright. Masa lagi tinggal lagi 10 saat saja lagi. Hmm, siapakah yang berjaya menjawab dengan tepat dengan paling laju? Okay, alright. Okay. Okay, itu saja masa kita ada. Kita tutup. Alright, so close submission. Okey, alright. Seratus rumput orang mengatakan jawapannya adalah A. Okey, ada juga jawab B dan juga D. Dan jawapan yang betul ialah A. Of course lah untuk melindungi kaki kita. So, tengok jawapan yang siapa yang betul. Farah Waidah tempat pertama, Izzat kedua, Nakib yang ketiga, Aisyah Muhyiddin keempat, Bashirah yang kelima dan enam, Kavin anak lelaki Kumaran. Okey, kedudukan sudah berubah so kena hati-hati eh. Dan soalan seterusnya. Okey, kita bawa bab satu kita ada banyak bab lagi banyak lagi latihan jangan risau. Okey, baik. So digunakan untuk menjalankan aktiviti uji kaji melibatkan fungsi alga, virus, bakteria dan juga protozoa menghalang melakukannya kontaminasi semasa uji kaji. Pernyataan di atas menerangkan fungsi sejenis peralatan perlindungan diri yang manakah peralatan tersebut? Okey, satu minit dari sekarang. Uh, adakah dia adalah penyiram kecemasan? ataupun adakah dia adalah kabinet aliran, aliran laminar laminar kebuk wasap ataupun pembilas mata ah ha. keyword dia ialah untuk mengelakkan kontaminasi untuk semasa melakukan uji kaji yang melibatkan fungi alga virus protozoa dan juga bakteria okey jadi semua ni apa ni ini ialah kita punya kita punya mikroorganisma. Jadi dekat mana yang sesuai untuk melakukan eksperimen ataupun uji kaji yang menggunakan mikroorganisma? Adakah dekat penyiram kecemasan ataupun kabinet laminar ataupun kebuk wasap ataupun pemilas mata? Ah, okey. Dekat chat pun very good. Ramai yang aktif memberikan maklum balas. Okey. Alright, sambil-sambil tu jangan, te jangan lupa tekan button like. 1000 like. Okay, sering-sering akan sharekan nota-nota dan gelatan kita pada malam ini secara percuma. Okay, tekan button like, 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 like dan juga share. Alright, so masa dah tamat. Okay, alright. Nampaknya senanglah soalan-soalan SPM ni, ya kan? Okay, so ramai yang kata B, ada juga kata A, ada juga C, ada juga kata D. Alright, dan jawapan yang betul ialah B. Okay. Jawapan dia adalah B. Alright. Kabinet laliran la laminar. Okay. Farawida terus di atas. Calvin tempat kedua. Radiator ketiga. Guy Piro keempat. Leslie Yap yang kelima. Dan Yu Jivet yang keenam. Okay. Alright. Close. Okay. Kita pergi soalan yang seterusnya. So kena ingat penyakit kecemasan ni kalau barang kita kena bahan kimia. Okay. Kabinet laliran la laminar ni ialah untuk kita buat eksperimen yang melibatkan mikroorganisma kebocoran ni adalah merupakan gas-gas yang meruap ataupun yang gas-gas yang berbahaya ataupun gas-gas yang uh, berbau. Okey, dan yang keempat pembelas mata ni adalah kalau teken, mata kita terkena bahan ki, kimia. Okey. Ah, gambar apa yang ni? Apakah fungsi alat ini dalam makmal sains? Okey, sering bagi masa 2 minit dari sekarang. Apakah fungsi alat ini dalam makmal sains? Okey, adakah A membersihkan rongga hidung dari zarah-zarah bahaya? Okey, ada hidung, ada masuk zarah-zarah bahaya, kena cuci kan? Mencuci bahan dan juga peralatan dalam dalam mak makmasan. Oh, macam pipe mandi hujan tu kan? Mungkin boleh basuh bahan-bahan bahan, -bahan, bahan, -bahan sains. kan? Okey. C, membersihkan badan dari tumpahan bahan kimia ke? Hmm, atau D, membersihkan mata daripada bahan kimia yang beracun. Ah, okey. Ui ramai jawab C Ni betul-betul jawab ke Ataupun tiga jawapan orang sebelum ni Okay alright Very good Serimi bagi masa 30 saat lagi Okay Kalau beginilah Hebatnya Kita serimi pun akan carilah uh, Tiga orang pemenang di bahagian uh, Ataupun lima orang pemenang Dekat kita punya uh, Live chat lah eh sebenarnya uh, Supaya adik yang dekat kelas point pun dapat jawab Yang dekat dalam YouTube live pun dapat hadiah juga So dua-dua serimi bagi Don't worry Okey, alright. Satu minit dari sekarang dah pun tamat, 1 minit tutup. Jawapannya ialah C. Okey, apa jawapan C? Jawapan C ialah mencuci uh, sorry, membersih badan daripada tumpahan bahan kimia. Of course lah. Jadi kalau awak buat-buat eksperimen terkena uh, bahan kimia, contohnya uh, apa-apalah bahan kimia, jadi awak datang kat sini awak tarik Per, uh, pemidal ataupun pemegang yang warna kuning ini So untuk basuhkan awaknya Daripada kepala sampai lah hujung kaki Okay untuk bersihkan kita daripada tumpan Bahan kimia. Okay kita tengok kedudukan Ranking dia ialah Okay jawapan ni adalah C Okay kita leaderboard kita Ialah tempat yang pertama ialah Farah Wahida Okay Gwee Piro kedua Nazifah ketiga, Sidish Kumar keempat Putu Nurudiana yang kelima Dan enam ialah Shawki. Alright good job Kita tengok soalan yang kelima Okey, bahan kumuhan tisu bangkai, bekas plastik dan juga kaca. Bahan-bahan di atas perlu dilupu, diuruskan menggunakan prosedur operasi standard POS ataupun SOP. Apakah jenis-jenis bahan sisa tersebut? Okey, satu minit dari sekarang. Okey, cepat. Okey, satu minit dari sekarang. Okey, adakah... Oh, sorry, saya okay, Okey, alright. So, satu minit dari sekarang, adakah A sisa bukan organik, B sisa organik, C sorry B sisa organik, C sisa kimia dan D sisa biologi. Ah. Hati-hati ya, bahan kumuhan, tisu bangkai, bekas plastik, kaca. Adakah dia lah sisa bukan organik? sisa organik, sisa kimia ataupun sisa biologi. Ah, ha. kena ingat balik kalau kita belajar tentang uh, sisa dalam makmal, apakah nama kategori sisa-sisa tersebut? Ah, ha. adakah sisa bukan organik ataupun sisa organik? Sisa kimia daripada bahan kimia ke ataupun sisa biologi? Ah, ha. okey, apakah istilah yang tepat? Okey, satu minit telah pun tamat dan pemenangnya ah okey kita tengok ada pelbagai jawapan semakin mencabar soalan kita ada yang kata A ada kata B ada kata C ada kata D ah jadi agak-agak apa jawapan dia kalau bahan-bahan seperti bahan kumuhan tisu bangkai bekas plastik dan kaca jawapannya adalah di sisa biologi. Jawapan dia sisa biologi sayang oi. Sisa biologi. Okey, itu saja istilah yang ada dalam buku teks kita sisa biologi. Okey. So tengok keputusan mungkin sudah berubah. Farawida terus unggul di tempat pertama. Putri Nurun Diyada tempat yang kedua. Vidya tempat ketiga. Aisyah keempat. Akasha kelima. Gui Piro tempat yang keenam. Okay, very good. Kita pergi ke soalan yang keenam. Okay, dia bagi gambar jarum pica gari. Alright. The needle of the strings. Apakah tindakan yang perlu diambil untuk melupuskan sisa baliji bagi raja di atas. Jadi ini kategori A kan. Bahan yang tajam kan. So macam mana kita nak lupus bahan yang tajam ini. Ha, okay. Satu minit dari sekarang. Okay. Murid-murid dekat class point boleh jawab sekarang. Ataupun murid-murid yang dekat YouTube live pun juga boleh jawab sama ada A. Dibalut dalam kertas tisu dan disejuk beku kan. B dimasukkan dalam beg plastik biobahaya bahaya, C dinyah kontaminasi secara autoklav ataupun dimasukkan ke dalam bekas khas sebelum dilupuskan. Okey, apa jawapan dia? Ayuh cepat. Satu minit dari sekarang. Okey, mudah je tajuk ni kan? Okey, nampak macam susah tapi sebenarnya mu mudah. Okey, 30 saat lagi. Bagaimanakah kategori A peralatan tajam seperti jarum picagari ini kita guna kita nak lupuskan dia. Adakah perlu dibalut dengan kertas tisu ataupun dan dia bekukan? Adakah dimasukkan ke dalam beg plastik biobahaya bahaya? Okey, ataupun perlu dinyah kontaminasi gunakan autoclave. Okey, autoclave ni apa? Iaitu satu alat pemanas eh yang ada dekat dalam makmal untuk membunuh mikroorganisma atau dimasukkan dalam bekas khas. Ah, okey. Come on, very good. Sangat aktif. Masa pun telah pun tamat. Saya minta tutup. Yes, ada pelbagai jawapan. Ada kata A, B, C dan D dan mungkin akan mengubah. Okey, murid-murid di YouTube lah pun ramai mengatakan D lah. Okey, apakah jawapan yang paling tepat? Kita tengok jawapannya ialah D. Alright, 73 orang betul which is very good iaitu kita kena buat apa dimasukkan di dalam bekas khas jadi mula-mula kena ingat kalau macam pisau ke uh, jarum ke ataupun bilas kepel ke ia perlu dimasukkan dalam bekas khas yang kita label ialah peralatan tajam sebelum kita lupuskan okey kena ingat eh kena ingat alright so kedudukan yang terkini Farah Waida unggul di tempat ke atas. Tempat pertama Putri Nurul kedua. Gui Piro okey naik dan turun. Tapi tempat ketiga sekarang Aisyah Solihah dan Gufir Ahmad. Tempat yang ke enam. Okey. Terus soalan yang ketujuh. Okey. Ni gambar apa ni? Ni gambar pembedahan katak di dalam makmal. Okay. Raja menunjukkan segi biologi yang dihasilkan dalam makmal. Okay. Dia bagi P, Q, R. Apakah urutan yang betul bagi langkah-langkah pengurusan sisa di atas susun P, Q, R mengikut susunan yang betul satu minit dari sekarang. Hmm, okey. Ada okey, dia bagi P adalah sisa biologi dibungkus rapi di dalam beg plastik biobahaya. bahaya. Q sisa biologi dibalut dalam bahan penyerap seperti kertas tisu. R, sisa biologi disejuk bekukan. Ah, ha, Bagaimana kita nak menguruskan sisa ini? Murid-murid, kalau bangkai haiwan, kalau awak ingat tadi Serimi kata apa? Dia ialah kategori C iaitu bangkai dan juga organ. So, bagaimanakah kita punya uh, POS okey prosedur operasi standard okey ataupun SOP standard of procedure uh, untuk menguruskan sisa biologi daripada kategori C ini iaitu bangkai dan juga organ okey adakah A B C ataupun D ikut susunan yang betul dari permula sampai yang akhir Okay. Murid-murid, kita bagi satu minit untuk jawab dekat chat. Very good. Ramai yang jawab C. Which is very good. Very, very, very good. Okay. Very nice. Okay. Masa pun dah tamat. Saya minta tutup. Ah, ramai yang katakan A. Ada yang kata B. Ada yang kata C. Ada yang kata D. Okay. Rod, jawapannya yang betul adalah... C. Alright. Good job semua. Okay. C tu apa? Okay. Tengok Q. PR semula mula sisa biologi dibalut dalam bahan penyerap seperti tisu. So kita balut dulu supaya sisa, uh, bendali ataupun cecair yang ada pada badan uh, organ ataupun uh, haiwan tersebut diserap dulu. Okey. Kemudian P sisa baju dibungkus rapi dalam beg plastik biobahaya. bahaya Okey, bio-hazard plastik ni biasanya berwarna kuning lah eh. Dan kemudian R, sisa baju perlu disejuk bekukan. Okey, masuk ke tempat yang beku dulu sebelum ia dilupuskan. Alright, jadi apakah kedudukan yang terkini sudah berubah ataupun tidak? tempat pertama Farah Wahida terus unggul dengan beza lebih kurang uh, 80 markah bezanya. Aisyah tempat kedua, Grip Piro ketiga, Fidaus Ahmad tempat keempat, Najah tempat kelima dan enam Syauki. Murid-murid awak boleh buka buku teks sekarang. Boleh buka buku teks atau buku rujukan, buku nota, modul. Boleh sama-sama menjawab latihan kita pada malam ini. Okay? Kita nak santai belajar sambil seronok-seronok. Okay, alright. Okay, faham semua. Okay, kita tengok soalan yang ke-8. Ryan telah terjatuhkan beberapa termometer. Ha, beberapa yang banyak eh. Sehingga pecah di atas meja. Kelihatan cecair dari termometer berwarna perak. Agak-agak logam tu logam apa. Okey. Kemudian dia bagi W, X, Y dan Z. Soalannya ialah apakah yang perlu dilakukan oleh Ryan dalam situasi di atas. Okey. Kita bagi satu minit dari sekarang. Apakah susunannya? Apakah susunannya? Okey. Adakah A, B, C ataupun D? Haa. Ha, first kali awak kena tahu cecair ni adalah cecair apa? Okey. Ramai yang cakap D lah. Z dulu segera minta guru atau pembantu makmal. Oh, ya ke? Yang mesti D dulu ya? Mesti bagi tahu guru dulu makmal kan? Eh? Tak payah bagi tahu. Nanti cikgu tahu, cikgu marah. Nanti sering, Sir, saya terpecah termometer sering. Aik! Anda ingat pecahkan termometer eh. Ganti balik. Ha. Betul ke kena bagi tahu cikgu dulu sepatutnya? Haa mungkin kena uh, hubungi jabatan bomba terus sebab bahaya kan kena call job bomba dulu uh, ataupun hmm, tak tahulah mana yang betul satu minit saya bagi sekarang lepas kita akan bincangkan jawapannya Okay, alright. Batisha jawab F. Mana ada F, Batisha? Okay, lagi 10 saat. Okay, 10 saat lagi. Ayo cepat. Okey dan masanya tinggal lagi 9 saat lagi di YouTube ramai yang menjawab di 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 di. Oh no tak ya call bomba. Oh jangan sebab cecair berwarna perak itu mungkin cecair yang berbahaya. So kita kena call bomba eh. Ha, jangan suka-suka sebab dia sangat berbahaya. Okey alright so masa dah tamat. Tutup. Okey, ada jawab A, ada yang jawab B, ada jawab yang jawab C dan ramai yang jawab D. Oh, okey. Alright. Kita tengok jawapan yang tepat adalah D. Ah, jawapan tepat ni adalah D. So D tu macam mana murid-murid sekalian? Awak tengok eh, Z dulu. So kalau okey, first kali awak tahu termometer ni dia ada dua jenis. Satu yang kat dalam dia berwarna merah, satu lagi berwarna perak. Kalau yang warna merah itu dia ialah alkohol. Okey. Alright, so dia taklah berbahaya. Tetapi kalau yang berwarna perak, cecair dekat dalam itu ialah logam merkuri. Which is the logam berat yang sangat berbahaya. Kalau masuk ke dalam darah kita, dia akan memudaratkan kesihatan manusia. Eh? Jadi kita kena berhati-hati menguruskan termometer yang pecah. So syarat yang pertama, kena bagi tahu guru ataupun bantu makmal. Itu yang paling utama. Sebab guru dan mama kena ambil langkah dan tindakan yang seterusnya. Okey. Kemudian, uh, why? Jadikan kuasa tumpahan sebagai kuasa larangan. Jadi awak ataupun rakan-rakan yang lain kena menjauhi kuasa yang tertumpah itu. Kemudian ialah X. Tabur dengan serbuk sulfur untuk menutupi tumpuhan tersebut. Tump tumpahan tersebut supaya kita punya merkuri itu tidak merebak menyebabkan lebih banyak kawasan yang tercemar okey dan last sekali guru atau makmal kenalah hubungi jabatan bomba untuk buat proses pelupusan dan juga pembersihan okey so jawapan dia ialah Z dan peringatan serimi jangan sesekali pegang merkuri tersebut okey Alright, very good. So, ke ke keputusan yang terkini. Okay, Farah Wahidah tempat di atas, wah, bagusnya Wahidah ni. Aisyah kedua, Gipiro ketiga, Najah, Alia Najah dan juga Najah tempat yang keenam. Very good. Okay, faham tak apa yang sering terangkan? Kalau faham, tolong keluarkan uh, apa thumbs up dekat kita punya ruangan chat sekarang. Cepat. Okay, alright. Tolong thumbs up sikit. Okay. Alright. Very good. Aina Fatini kata faham. Okay. Very good. Faham. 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 Very good. Mantap. Okay. Baik. Seterusnya kita akan pergi ke soalan yang ke sembilan. Jadi apakah soalan yang ke sembilan? Anda terlibat dalam, uh, terlibat, uh, terlihat, nah, terlihat terlibat pula. Badan rakan anda terbakar di dalam makmal. Okay. Sebab-sebab so, eksperimen badan kawan awak terbakar. Baju dia terbakar. So apakah tindakan yang perlu anda lakukan untuk menyelamatkan rakan anda yang terbakar tersebut. Satu minit bermula dari sekarang. Okey. Adakah A, gunakan selimut kebakaran pada badan mangsa? Satu minit bermula dari sekarang. Okey, ataupun um, dengan menggunakan buih sabun. Ataupun C, simbah dengan menggunakan air paip. Ah, senang kan? Buka paip, simbah je. Kan bagi mudah. Digunakan gunakan pasir untuk memadamkan api. Ambil pasir, simbah kat badan kawan. Ah timbus dia. Ah, mana yang paling sesuai? Ah okey. Ramai yang kata, "Eh, betul ke eh, gunakan selimut kebakaran? Macam mana bentuk selimut kebakaran ni?" Ah. Macam mana selimut kebakaran? Okey. Alright. 30 saat lagi, ah, ramai yang mengatakan guna selimut kebakaran. Kan senang gunakan air guna air. Dah kita kat mamal ada sinki ambil bekas, bika ke yang dekat dengan awak, ambil awak curah dengan air. Kan lebih cepat, lebih mudah selamatkan kawan awak. Ha. Okey. Orang di kasih tanam jangan, jangan tan tanam, kawan awak. Kesian dia. Okey. Orang sembilan saat lagi. Sembilan saat lagi. Alright. Okey, masa pun telah tamat. Okey, sering tutup. Okey. 118 orang mengatakan A dan juga B, C dan juga D. Okeylah, jawapan yang tepat ialah A. Kena gunakan selimut kebakaran, okey. So, kalau awak tak pernah tengok, awak boleh tengok buku-buku teks kita pada muka surat 11, okey tingkatan empat. Jadi awak tahu keputusan Farawida tempat ke pertama, Aisyah kedua, Gwipiro ketiga, Najia Anwar keempat, Alia Najia kelima, Syauki yang keenam. Okay. So markah semua betul. Very good. Okay. Alright. Seterusnya. Okay. Alright. Soalan yang ke Okey, tadi soalan ke-9 gunakan selimut kebakaran eh. Okey, dan yang ke-10, okey dia bagi satu alat pemadam kebakaran dengan labelnya yang dikeluarkan oleh Jabatan Bomba dan juga Penyelamat Malaysia. Raja datang menunjukkan label yang terdapat pada alat pemadam kebakaran yang dikeluarkan oleh Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia. Apakah yang dimasukkan dengan tarikh luput tersebut? 6/5/2019. Jadi apakah maksud tarikh luput tersebut? Okey, satu minit dari sekarang. Okey, satu minit dari sekarang. Adakah A, tarikh penerimaan alat pemadam kebakaran? B, tarikh alat pemadam kebakaran mula digunakan? C, tarikh penukaran hos alat pemadam kebakaran? Ataupun D, tarikh melupuskan alat pemadam kebakaran tersebut? Ah, ada cakap C, ada cakap D. Hati-hati baca adakah penukaran host Hos tu yang mana? Hos tu yang warna hitam kat depan yang kita gunakan untuk uh, padam api ya eh. Yang yang warna hitam tu dia punya macam tube tu kan, eh? macam pipe tu. Tu nama host. eh. So adakah tai ialah untuk tukar host ataupun untuk lupuskan alat pemadam kebakaran? Okey, ramai yang jawab C, ada yang cakap D. Okey, lagi 20 saat. Ah, okey menarik ni. Soalan yang terakhir bagi bab yang pertama. Okey, iaitu langkah keselamatan di dalam makmal lagi 10 saat. Apa maksud tarikh luput tersebut? Ah. Okey. So 5 saat lagi. Okey. So jawapannya ialah Seri so, tutup. Okey, ada cakap A, ada cakap B, ada cakap C, ada cakap D lah. Okey, jom tengok jawapan yang tepat adalah D. Okay. Jawapan tepat ni ialah D iaitu tarik melupuskan alat pemadam kebakaran. Hati-hatinya lah host tau. Host ni mana? Host ni yang kat depan. Muncung kat depan tu. Bukan tukar host tu. Dia ialah, tari lupus ni ialah dekat dalam kita punya alat pemadam kebakaran ni dah expired, dah tak boleh pakai. So kita kena lupuskan, kena ganti alat pemadam kebakaran yang baru. Okay. So kita tengoklah ranking adakah berubah, adakah Farah Waida terus di atas. Okey, kita lihat buat kita. Tempat pertama Farah Waidah terus di atas. Vipairo kedua, Bashiroh ketiga, Izzat keempat, Aisyah kelima, Aisyah Mohidin tempat ke enam. Dia kena cepat dan juga tepat. Okey, alright. Seterusnya, alright. Kita tengok soalan seterusnya ialah kertas dua. Okey, ini contoh untuk ketah dua. Okey, tapi sebelum itu, Seremi nak galakkan awak, tekan button like banyak-banyak dan juga tolong share banyak-banyak supaya kita punya target like kita adalah sebanyak seribu dan Seremi akan sharekan slide ini dan awak boleh baca buat latihan like ini berulang-ulang kali sebagai persiapan dan juga revision kita sebelum menuduki SPM nanti. Okey, alright. Baik, soalannya, rajam menunjukkan satu kebakaran kecil yang berlaku di dapur rumah. Puan Sally telah menepati kebakaran tersebut berpunca daripada kebocoran tong gas LPG. Okey, tahu tak tong gas LPG ni apa? Iaitu gas memasak dekat rumah kita tu namanya LPG. Okey, soalan dia ialah nyatakan dua jenis alat pemadam kebakaran yang sesuai untuk membantu puan Sally memadam kebakaran tersebut. Okey, jadi apakah jenis alat pemadam kebakaran yang kita perlu gunakan kalau melibatkan tong gas LPG? Ah, okey. Ini kalau awak tahu jenis kebakaran untuk LPG adalah kelas C. Kalau kelas C, kita perlu menggunakan apa? Alright, awak boleh cek dekat bagian ruangan cek, saya yang ini boleh baca. Okay, gunakan sal, uh, serbuk sulfur dengan karbon dioksida. Okay, adakah sulfur kita gunakan? Sayang oi. Okay, alright, seterusnya, serbuk kering. Okay, betul. Karbon dioksida, okay, alright. Okay, serbuk kering, okay. Pasir dan juga pemadam APC. Okey, pasti mungkin boleh, pemadam ABC pun mungkin boleh. Alright, very good. Banyak jawapan yang bagus yang betul. So, jawapan yang pertama yang paling tepat ialah serbuk kering. Okey, alat pemadam jenis serbuk kering ataupun ABC tadi diterima. Okey, dan yang kedua menggunakan uh, pemadam kebakaran jenis karbon dioksida. Okey, jenis karbon dioksida. Jadi, awak kena tahu kita ada sebanyak 6 kelas. Okey, kelas A sampai kelas F. Okey, dan juga ada jenis-jenis kebakaran yang awak kena tahu Okey, kemudian, alright, next Susun langkah 1 hingga 4 pada kotak jawapan Bagi tindakan yang perlu Puan Sally lakukan Untuk menggunakan alat pemadam kebakaran dengan cara yang betul Okey, so dia ada nak minta kita uh, susun langkah 1, 2, 3, 4 Jadi murid-murid, sering nak awak tolong labelkan Okay, tolong labelkan dekat sini. Alright, dia punya... Okay, kejap, saya punya pen tak keluar. Okay, so satu, dua, tiga, empat ke ataupun dua, tiga, empat ke alright, ataupun apa-apa saja susunan dia asalkan guna satu, dua, tiga, empat. So yang pertama, tekan pemicit di atas alat pemadam kebakaran. Yang kedua dia kata tegakkan alat pemadam kebakaran dan tanggalkan pin keselamatan. Yang ketiga halakan muncung alat pemadam kebakaran ke arah api dan ratakan semburan dari sisi ke sisi sehingga sumber api terpadam. So kita nak guna yang mana? Okay. So tulis susunan dia. Mana? Satu, dua, tiga, empat. Okay. Saya ingin bagi masa sikit. Okay. Cakap tiga, satu, dua, empat, tiga, satu, empat. Wah ramai cakap tiga, satu, dua, empat lah. Okay. Tiga, satu, dua, empat. Okay. Dua, tiga, satu, empat. Wah. Macam-macam jawapan. Alright. Tapi ramai cakap 3, 1, 2, 4. Maksudnya awak dah tahu ke dia punya proses ini? Okey, tengok contoh yang pertama. Yang pertama ialah. Okay, alright. Okay, yang pertama. Tegakkan alat pemadam kebakaran dan tanggalkan pin keselamatan. Okay. Okay. Kemudian lepas kita tegakkan, tanggalkan pin keselamatan. Step yang kedua, kita kena buat apa? Halakan muncung alat pemadam kebakaran ke arah api dulu. Halakan. Lepas dah halakan muncul ataupun host tu ke, arah api, step yang ketiga kita kena picit di apa pemicit di atas tekankan pemicit di atas alat pemadam kebakaran. Dan yang keempat bola kita sembur sisi ke sisi sehingga sumber api terpadam. So jawapannya adalah 3 1 2 4. Wah. Ramai yang betul. Very good. Good job. Good job semua. Tahniah, tahniah, tahniah. Okay. Sangat bagus. Okay. Jawapan dia adalah 3, 1, 24. Okey. Pandai. Pandai. Alright. Seterusnya soalan bertanya tentang mereka cipta. Sedang Puan Sally menggunakan alat pemadam kebakaran untuk memadamkan api di dapur rumahnya tiba-tiba semburan alat pemadam kebakaran menjadi lemah dan lama kelamaan habis sepenuhnya. Dengan menggunakan bahan yang boleh didapati di rumah seperti botol plastik, serbuk penaik iaitu niacrum bicarbonate, okey cuka masakan, tisu benang dan deterjen Deterjen ni apa? Deterjen ni adalah sabun eh, sabun. Reka cipta satu alat pemadam kebakaran yang boleh membantu Puan Sally. Ah, macam mana nak lukis eh? Okay, macam mana kita nak lukis? Okay, ini jawapan dia. So, murid-murid, awak tidak boleh menambah mana-mana bahan yang lain sebab dia dah bagi semua bahan-bahan tersebut. So, guna, kena, kena, gunakan botol plastik, okay, penaik kita yang diikat dekat dalam kita punya uh, tisu, Kemudian yang kita gantung gunakan benang Dan masukkan cuka masakan dan juga deterjen Okey cuka masakan ini kenapa kita gunakan Sebab dia nak bertindak balas dengan serbuk penaik Bila dicampur nanti Dia akan menghasilkan gas karbon dioksida Gas karbon dioksida ini akan uh, Menghasilkan buih Disebabkan ada deterjen Jadi nanti buih kita tu ada, mengandungi uh, Gas karbon dioksida Dia akan mem mem apa, memadamkan uh, kebakaran Okey? Alright So, ini selain awak lukis, awak juga boleh menulis secara penerangan. Contoh jawapan ni adalah isikan botol plastik kira-kira setengah penuh dengan cuka masakan, masukkan deterjen ke dalam botol plastik, okey, balut sebut penaik natrium bikarbonat, menggunakan tisu, Okey, gantung sebut penaik dengan apa menggunakan benang dan ditutup dengan penutup botol. So, bila nak guna saja kita buka penutup botol, so sebut penaik ini akan jatuh dalam cuka dan dia akan masukkan buih. So, goncang botol plastik dan buka penutup botol dengan segera untuk mengeluarkan buih yang mengandungi karbon dioksida. Okey, alright. Faham tak? Kalau faham, bagi thumbs up satu. Okey, thumbs up. Okay, very good, okay uh, Ini tambahan ala-halakan muncul botol plastik pada sumber api Okay, very good So, ini mungkin boleh sebagai contoh soalan Yang kemungkinan keluar untuk bahagian B, kertas 2 Okay, jom kita masuk bab 2 pula Okay, alright Bab 2, kita akan belajar tajuknya adalah tentang bantuan kecemasan Okay, bantuan kecemasan Baik kita ada 450 orang yang sedang menonton sekarang ni okey cepat 1000 like 1000 like seri akan terangkan bagaimana nak dapatkan nota-nota ini okey so dalam bab 2 ni kita akan belajar tentang satu ialah resusitasi kardiopulmonari atau bahasa Inggeris ni adalah cardiopulmonary resuscitation ataupun nama yang biasa kita dengar ialah CPR. Ah, ha, tati. lepas ni kita nak buat CPR eh, standby. Dan yang kedua ialah Hamlisch maneuver. Okay, Hamlisch maneuver. Alright. So, okay dalam bab ini, okay macam sering tadi kita belajar tentang CPR, resusitasi kardiopulmonari. Dalam SPM awak boleh tulis CPR. Okey dengan syarat cpr tu mestilah urut berbesar. Okey. So CPR adalah bantuan awal kecemasan untuk membantu mangsa situasi yang memerlukan CPR seperti serangan jantung, insiden lemas, okay, kalau ada orang lemas kat dekat kolam renang ke, dekat sungai ataupun dekat laut ke, okey, awak dah boleh bersedia untuk bagikan CPR. Okey, lebih-lebih lagi kalau melibatkan orang yang kita sayang, mak ayah kita ke adik-beradik kita. So kalau kita dah tahu kemarin ini insya-Allah dia dapat membantu menyelamatkan insan yang ter Sayang. Okay. Renjatan elektrik. Okay. Jangan main elektrik. Nanti kalau terkena renjatan elektrik awak boleh pengsan. So orang lain kena buat CPR dekat awak. Okay. Ataupun kesukaran bernafas. Okay. Tujuan melakukan CPR adalah untuk memastikan oksigen dapat dihantar ke otak bagi mengelakkan kerosakan sel otak yang boleh menyebabkan kematian. So uh, orang yang pengsan ini yang menyebabkan dia punya uh, jantung tidak berfungsi. So menyebabkan darah tidak boleh dipam sehingga ke otak. So, bila dia, darah tak sampai ke otak, oksigen tak tak sampai ke otak, menyebabkan sel-sel otak akan mati. Once sel otak mati, orang itu secara teknikalnya kita namakan sudah meninggal dunia ataupun mati. Okey, jadi kita bagi CPR ini untuk pastikan apa? Kita dah bagi... Uh, bagi bantuan untuk membantu peredaran darah supaya darah itu terus kekal dihantar ke otak. Okay? Alright. Baik. Seterusnya, okay, murid-murid dekat uh, bahagian uh, chat, alright, tolong bagi fokus, jangan main-main. Okay, baik. Kita ada kaedah CPR yang pertama, okay. Yang pertama sekali ialah periksa respon mangsa. Goyangkan badan dia. Okay, kalau untuk pengsan, goyangkan badan dia. Tepuk pipi dia. Sedar tak? Hello, Serimi, Serimi, bangun. Okay, alright. Jika tiada respon, sila buat panggilan kecemasan 999 untuk dapatkan bantuan daripada pakar lah. Maksudnya kita bagi ambulans untuk datang bagi bantuan. Yang kedua, baringkan badan mangsa dengan bahagian dadanya menghadap ke atas di permukaan yang rata. So, badan kita kena menghadap ke atas pada permukaan yang rata. Okay, dongakkan kepala mangsa, dongakkan sedikit dan angkat dagunya untuk membuka saluran pernafasan. Supaya dia straight. Kita punya trakea ni straight, eh? tidak tertutup. So, dia terbuka macam ni. Okay. Alright. Kemudian, uh, kemudian periksa tanda-tanda pernafasan. Okay. Macam mana periksa? Awak uh, dekatkan telinga awak dekat bahagian dada. Alright. Uh, sorry, dekat bahagian hidung supaya mata awak boleh tengok bahagian dada mangsa. Uh, kalau dia berombak, dia ada pernafasan. Okay. Dan telinga awak letak dekat bahagian hidungnya. Ada tak dia sedut nafas. Okay. Alright. Yang keempat, lakukan teknik tekanan. Kena buat tekanan dulu. Dada ke bawah lebih kurang 5 cm. Jangan lebih daripada 5 cm daripada kau nak selamatkan orang, mati pula orang tu sebab terlebih tekanan. So make sure 5 cm saja dengan kadar tekanan 100 hingga 120 tekanan per minit atau 30 kali. Teknik kata senang ingat 30 kali lah. Okay? Buat 30 kali. Okay. jika masih tiada pernafasan, lakukan bantuan pernafasan. Ah ha, ini yang sering nak bagi tahu ni. Bila cakap CPR, bukan terus datang orang tu pingsan je, kau ngangangkan mulut, kau tu ha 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 ha. Ah ha, bukan. Kita kena bagi tekanan dulu. Alright? mampatan dada dulu. Selepas itu barulah kita buat bantuan pernafasan. Okey. Ramai yang kita tengokkan Ke TV orang pengsan je. Lagi-lagi kalau perempuan cantik yang lelaki ni akan cepat-cepat datang untuk bagi bantuan pernafasan. Okey. Salah konsep dia. Kena bagi tekanan dada dulu. Kemudian barulah bantuan pernafasan. Okey. Dengan picit hidung mangsa dan hembuskan udara ke dalam mulutnya selama satu saat. Setiap hembusan sebanyak dua kali. So awak hembus berapa kali? Dua kali. Dua kali. Okay. Alright. Selepas itu, ulang balik 30 tekanan dada. Okay. Buat 30 dan ulang semula dua kali bantuan pernafasan. So, 30 mampatan dada, dua bantuan pernafasan. Sehingga ambulans uh, tiba atau sehingga mangsa sedar. Jika mangsa bernafas, tetapi masih belum sedar, ubah kedudukan badan mangsa dalam keadaan mengiring. Okay, alright. Okay, alright. Nampak tak? Okay, tadi kecil ya. Okay, serimi dah besarkan. Okay, tapi don't worry Sebab kita gunakan laptop kan, guna handphone kecil kan Serimi akan bagi slide ini Serimi akan bagi, awak boleh baca anytime Boleh baca nota serimi ni anytime Okay, tapi syaratnya kita kena target seribu like Okay, seribu like Cepat ayo, cari seribu like sekarang Okay, okay next Okay, seterusnya Okay, sekejap eh Okay, serimi nak terangkan tentang Hamlish maneuver Okay, hamlish maneuver Okay Okay, first kali ejaan dia awak kena betul lah eh. H-E-I-M-L-I-C-H, Hamlitch Maneuver. M-A-N-O-E-U-V-R-E. -E. Okay, ialah bantuan kecemasan yang dilakukan untuk menyelamatkan seorang individu yang tercekik makanan ataupun objek benda sing yang boleh menghalang saluran pernafasan. Okay, tercekik boleh menghalang perhantaran oksigen ke otak dan mengakibatkan maut. Okay, so kenapa tercekik? So, <tuh> bila tercekik, awak tak boleh nak masukkan masa awak bernafas, oksigen tak boleh nak lalu. So dia tak boleh masuk dekat awak punya, awak punya uh, peparu dan tak boleh dia masuk ke dalam darah. So darah awak kurang oksigen dan bila tak boleh nak dipam ke otak. So bila tak sampai oksigen ke otak, awak boleh maut atau meninggal dunia. So teknik ini dilakukan dengan memberikan tekanan yang kuat pada bahagian abdomen. Okey, mana bahagian abdomen? Okey, bagaimana abdomen? Okey, so ini kita punya uh, tulang rusuk. Okay. Alright. Tulang rusuk ni kita nama sebagai rongga thorax. Thorax. Abdomen kat mana? Di bahagian bawah tulang rusuk kita. Okay. So itu adalah bahagian abdomen. Okay. So mangsa bagi masukkan daya tujuan yang menolak objek tercekik keluar. Okay. Sebenarnya awak dah belajar dah kan? Okay. Seremi just. Okay. Ulang balik saja. Okay. Yang pertama kaedah Hamlet's Maneuver ini ialah berdiri di belakang mangsa dan bongkokkan badan mangsa sedikit ke hadapan. Okey, ke depan sikit. Okey, ke depan. Kelilingkan tangan dari belakang. Okey, dari belakang. Dan genggam tangan kanan. Okey, dan genggam tangan kanan dulu. Okey, ataupun tangannya awak kuatlah. Biasanya tangan kanan. So, letak dekat bagian abdomen. Okey, letakkan geman tangan tadi di pusat dengan bawah rusuk bangsa atau abdomen. Letakkan tangan kiri pula. Oh, dari belakang, tangan kiri pula. Masuk, letak di atas tangan kanan. Okey, yang awak genggam tadi tu. Okey, step yang keempat ialah tekan dan sentak ke atas ke atas eh. Bukan ke dalam. Ke atas. Dengan kuat dan juga cepat. Okey. Jangan kesan-kesan. Awak kena buat dengan kuat tetapi dengan cepat. Okey. Tekanan yang diberikan akan menambahkan tekanan di dalam peparu, peparu ataupun rongga toraks yang akan menyebabkan benda asing tertolak keluar. So kita akan dapat selamatkan. Uh, kita dapat selamatkan mangsa. Okey. Alright. Okey. So itu ulang kaji. Jom kita buat latihan sekarang. Okey. Baik, ayo sedia di bahagian YouTube live, bahagian chat dan juga di class point, okey? Kita akan buat kertas satu soalan yang pertama. Soalan pertama, resusitasi kardiopulmonari ataupun pulmonari resusitation atau disebut CPR ialah satu bentuk bantuan kecemasan. Aktiviti manakah yang tidak termasuk dalam mengendalikan situasi yang memerlukan CPR? Okey, satu minit dari sekarang. Okey, satu minit dari sekarang. Adakah bantuan panggilan kecemasan, bantuan pernafasan, mampatan abdomen, tekanan dada? Okey, yang tidak termasuk. Yang tidak termasuk. Yang tak perlukan dalam proses situasi CPR. Okey. Okey, alright. Satu minit. Uh, perlu ke buat bantuan panggilan kecemasan CPR? Ingat tadi sering terangkan bantuan pernafasan perlu ke tak? Mampatan abdomen, abdomen kat bawah. Kena tekan dekat abdomen ke? Ha. Dan D, tekanan dada. Ha. Which one is yang tidak necessary? It's not ne necessary, not necessary. Yang tidak diperlukan semasa melakukan CPR ataupun cardio pulmonary resuscitation. Okey, lagi 10 saat lagi. Dekat YouTube ramai yang cakap C. Sharifah, The Alia, Ikram Hafizi, alright Starlight, Shafiq, alright Chair, apa nama ha, Dur Balkis. Okey, Sharifah, okey Haliza, okey ramai yang jawab. Very good. Okey, masa pun dah tamat. Serimi tutup. Okey, dah ramai yang jawab C, ada yang jawab A, ada jawab B, ada jawab D. Dan jawapan yang tepat ialah C. Okey, jawapan tepatnya lah C. So, tanya, okay, dekat YouTube live pun yang chat juga C. Okey yang dekat class point pun dekat C. Iaitu kita tidak perlu buat tekanan abdomen. Okay, mampai abdomen ni kalau melakukan hamlich maneuver. Okey, alright. So, kita nak leaderboard kita di class point. Tempat pertama adalah Farah Waida, tempat kedua Grip Hero yang ketiga adalah Bashiro, keempat Izzat, yang kelima Aisyah Muhyiddin dan yang keenam Aisyah. Okey, alright kita pergi soalan yang seterusnya. Apakah situasi kecemasan yang bolehkan seorang individu penyelamat? Okey, penyelamat untuk melakukan bantuan CPR. Manakah situasi yang terlibat? Okey, satu minit dari sekarang. Okey, satu minit dari sekarang. Adakah individu tidak memberikan gerak balas terhadap rangsangan? Individu yang tidak boleh membuka mata? Individu yang mengalami sesak nafas? Individu yang tercekik objek? Ah. Adakah A? Adakah B? Adakah C ataupun adakah D? Okey, A ke B ke C ataupun D? Ha. Manakah situasi yang memerlukan kita untuk melakukan uh, CPR? Okey, satu minit. 30 saat dah berlalu. Alright. Ramai yang dekat YouTube live. Okey, Saiful Abdul Razak A. Okey, Shaniza A, Dian A, Kila A. Alright, Hazim Ismail A. Power A lah. Wah, belagaknya power ni. Alright, Fidaus Ahmad A. Okay, lagi 10 saat ramai yang kata A. E, individu yang tidak memberikan gerak balas terhadap rangsangan. Okay, adakah A atau B atau C ataupun D ah ha, sebenarnya yang perlu memerlukan CPR dengan segera? So, kita sudah tutup dan jawapan yang paling tepat ialah... A iaitu kita kena Uh, bagi individu, buat CPR kepada individu yang tidak berikan gerak balas terhadap rangsangan. Okey, kita tengok leaderboard kita. Yang pertama, Gui Yang pertama, Farah Waida tempat yang kedua. Farah Waida akhirnya jatuh tempat kedua. Gui tanya. Okey, siapalah Gui Piro ni eh? Nanti saya nak berkenalan. Alright, ketiga tiga adalah Basiro Keempat, Izzat. Yang kelima, Aisyah Muhyiddin. Dan yang keenam, Muhammad Akasha. Okey, alright. Kita pergi ke soalan yang ketiga. Okey, so antara yang berikut manakah situasi kecemasan yang memerlukan bantuan CPR untuk menyelamatkan mangsa? Sekarang ni situasi kecemasan yang mana? Okey, adakah A, B, C ataupun D satu minit dari sekarang? Okey, yang pertama ialah orang yang tergigit, kena, uh, kena gigit, kena gigit, kena ular. B, orang yang terkena renjatan elektrik. C. Orang yang tercekik makanan ataupun D. Orang yang kepalanya berdarah. Mungkin jatuh kot. Mungkin lah kan. Alright. So situasi yang kecemasan yang manakah yang memerlukan CPR untuk menyelamat mangsanya? Okey. Ramai yang cakap A. Ada yang cakap C. Uh, oh ada yang ramai cakap B. Sorry. Ada yang cakap B. Ramai yang cakap C. Mana yang perlukan CPR? Hati-hati. CPR. Okey, CPR. Okey, CPR. Okey, lagi 20 saat. Ha, mungkin kena patut ular kot. Kena bagi CPR. Ataupun mungkin orang yang tercekik makanan. Okey, atau orang yang tercekik makanan mungkin kena bagi CPR. Ha, okey. So, masa lagi tinggal 5 saat lagi. Okey, 100 orang dah berjaya menjawab. So, kedudukan yang terkini sering dimaksud tutup dan keputusannya ialah B, alright. B sayang, B sayang, ramai yang terjawab C, hati-hati. Ini adalah renjatan elektrik. So, orang yang kena elektrik ni biasanya akan pengsan dan kita kena bagi CPR. Orang yang tercekik makanan ni kita kena buat apa? Hamlish maneuver. Hamlish maneuver. Okay, so tengok keputusan dekat class point kita. Adakah keputusan berubah? Gipro tempat pertama, Farah Wahidah kedua, Bashiroh ketiga, Izzat yang keempat, Aisyah Muhyiddin yang kelima, Muhammad Akasha tempat yang keenam. Okay, very good. Baik, seterusnya soalan yang keempat. Berapakah nisbah tekanan pada dada terhadap hembusan nafas ke mulut mangsa secara mel semasa melakukan CPR? So nisbah, berapa tekanan dada, berapa hembusan nafas yang kita perlukan? Okay. So, satu minit dari sekarang. Okay. Adakah 15 nisbah 2? 15 yang kat depan ni adalah kita punya tekanan dada. Yang 2 ni adalah hembusan nafas. 30 nisbah 1. 30 nisbah 2 ataupun 60 nisbah 1. Ah, ha mana yang tepat. Okey, murid kena ingat macam saya mengatakan tadi, berapa kali tekanan dada, berapa kali hembusan nafas. Ha, ha, ha. Berapa kali? Okey, so berapa nisbah dia? Alright, adakah 15 nisbah 2, 30 nisbah 1, ataupun 30 nisbah 2, ataupun 60 nisbah 1. Okey, alright, lagi 3 pusat. Ramai yang jawab C, C, B, C, C, B, C, B. Ha dah cakap C, B, C, B, C, B, C, B, C, B, C, B. Mana yang betul sebenarnya ni Okay, Saraswati kata A lah 15-2 Okay, Sharifah kata B Yaya kata C Okay, Wani kata B Alright 10 saat lagi Kemudian um, Siapa lagi tu? Sharifah kata B Okay, masa pun telah tamat Okay, 1 minit telah berlangsung Berlalu So, tutup Okey, semi close. Okey, alright. Ada kata A, ada kata B, ada kata C, ada kata D. Okey, semi tutup dan jawapannya ialah yang tepat ialah C. Okey, jawapannya ialah C iaitu 30 nisbah 2. Ingat murid-murid, ramai cakap C very good kat YouTube live. Good job. Awak ingat apa yang saya cakap tadi? Kita kena tekan berdada sebanyak 30 kali. 1, 2, 3 sampai 30 kali. Lepas tu kita kena bagi bantuan nafas selama uh, 2 kali. Satu saat setiap kali hembusan. Huh, Fuh, dua kali. Okay. Kalau tak sedar juga, ulang lagi sekali. 30 dada mampatan dan juga dua kali hembusan. Okay. Penafasan. Okay. So, tengok leaderboard kita adakah berubah. Tempat pertama Gui Pairo. Kedua Farah Waida. Ketiga Bashiro. Keempat Aisyah Muhyiddin. Keempat Muhammad Akasha. Yang keenam Aisyah. Okay. Tengok soalan yang seterusnya. Okay. Apakah susunan yang betul bagi prosedur melakukan CPR? Apakah susunan yang betul bagi prosedur melakukan CPR? Okey, adakah P, Q, R, S susunan yang betul apa? Okey, sering buka panggung biasa. Satu minit dari sekarang. Okey, P, berikan tekanan dada. Q, buka saluran pernafasan. R, berikan bantuan pernafasan. S, berikan peksa respon mangsa. Hmm, mana step yang pertama? Okey, ada pelbagai jawapan variable, ada yang kata A, ada yang kata B, ada yang kata C, orang ada yang kata D, oh macam-macam jawapan, okay. Alright, tak apa. Kita nak belajar malam ni. Kita nak flashback balik apa yang kita dah belajar. Okay. Ada kata A, ada kata B, ada kata C, ada kata D. Ah, So, agak-agak mula-mula sekali mesti buat apa. Okay. Alright. Lagi 20 saat. Okay. Alright. 20 saat. Come on. Ada kata A, ada kata B, ada kata A, ada kata B, ada kata A, ada B, ada A, ada B. Very good. Nice. Alright. Tak apa. Salah is okay. Kita boleh belajar daripada kesilapan kita. Okay. Alright. Seremi bagi masa lagi. 10 saat lagi. Okay. Ramai kata A, ada kata B. Okay. Okay. Seremi tutup. Okay. Alright ada yang kata A ada yang kata B ada yang kata C ada juga yang kata D okey so apa jawapan yang paling tepat murid-murid okey jawapan paling tepat ialah B okey kita tengok B dulu apa jawapan B murid, -murid S S apa periksa dan pemeriksaan macam serine kata tadi kita kena uh, tepuk dia punya uh, bahu ke <coughs> pipi dia ke untuk sedarkan bangsa eh supaya dia bagi respon. Kalau dia tak bagi respon, barulah kita boleh meneruskan CPR step yang seterusnya iaitu kena buka saluran pernafasan. Okey, iaitu kita tegakkan kepala dia, dia ke atas supaya trakea dia lurus okey dengan dada, okey. Kemudian ialah kita punya P, berikan tekanan dada dulu sebanyak 30 kali. Kemudian bola R iaitu ber, kita berikan bantuan pernafasan sebanyak dua kali. So jawapannya apa? Jawapannya ialah B. Okay, jawapannya ialah B. Alright. Okay, so kita leaderboard buat dekat kelas puan kita pertama Gripiro, Farawida Farah Waidah kedua, Bashiro ketiga, Aisyah keempat, Naili yang kelima, Muhammad Akasha tempat yang keenam. Okay, soalan yang keenam. Oh, soalan ni agak sukar sikit. Hamish Maneuver ialah bantuan kecemasan yang dilakukan untuk menyelamatkan seorang individu yang tercekik. Betul? Tercekik kan? So, apakah situasi-situasi menunjukkan mangsa tercekik? Okay, alright. Satu minit dari sekarang. Okay, satu minit dari sekarang. Okay, yang pertama. Apa mangsa? Kita nak tengok macam mana situasi mangsa uh, yang menunjukkan dia ni tercekik untuk kita melakukan proses Hamish Maneuver. Satu, kulit, bibir dan kuku kelihatan kebiruan. Dua, tidak boleh bercakap ataupun batuk. Tiga, pengsan dan tidak memberikan respon. Empat, mulut mulut, mulut berbuih putih. Mulut pun boleh lah eh. Mulut berbuih putih. Ah, Apakah ciri-ciri yang kita boleh lihat pada individu yang kecekik? Ah ramai yang jawab e e e e e e panjang ni e, kau nak Okey, Ada cakap B, Fakal Afrina dia kata B. Okey, B. Alright, B satu dan tiga. Tengsan tidak memberikan respon. Okey, Ada kata B. Hmm, Ada kata C juga. Eh, B, Adian J kata C ke? Alright, Syarifah kata C. Oh, alright. Okey, masa pun telah tamat. Okey, sering tutup. Okey, so jawapan ramai cakap A, cakap ada yang cakap B, ada C tapi tak ada orang cakap D eh. So I cakap A, cakap B, cakap C. So jawapan yang tepat adalah A. Ah, uh, apa jawapan A sebenarnya tu? Okey, So apa ciri dia adalah satu dan dua. Satu apa? Kulit, bibir dan kuku kelihatan kebiruan. Kenapa jadi kebiruan? Sebab orang ini kekurangan oksigen. Jadi orang yang kurang oksigen kulitnya akan kebiruan. Bibir dia warna biru. Okay? So kuku dia tengok warna biru. So itu menunjukkan orang itu sedang tercekik. Dan yang kedua, dia tidak boleh bercakap atau batuk. Dia tak boleh batuk, tak boleh cakap Sebab apa? Ada objek dekat dalam dia punya uh, Saluran uh, pemakanan Ataupun dia punya saluran uh, di uh, Kita punya saluran trakia kita Ada yang tersumbat Okay Sukar untuk dia ber, uh, bernafas Menyebabkan dia tak boleh bercakap Dan dia tak boleh batuk Okay So tengok leaderboard kita Okay Guipiro tempat pertama Farah Wahidah kedua Okay Alright Ada sedikit perubahan dekat situ Okay right, Teruskan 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 Okay Baik Seterusnya Soalan yang ketujuh. Apakah yang menyebabkan seorang tercekik semasa makan? Ah, ni pun boleh ditanya dalam SPM juga. Kenapa orang boleh tercekik masa makan? Okey. Sorry, bukan apa. Apakah yang menyebabkan? Okey, dekat mana menyebabkan ia tercekik? Ah, okey. Satu minit dari sekarang. Okey, adakah A kekejangan pada epiglotis yang menutup saluran pernafasan? Adakah B Peristalsis di esophagus terganggu oleh makanan. C. Saluran trakea tersumbat dengan makanan. Okey, mukus yang berlebihan pada trakea. Okey, apa punca seorang itu mengalami tercekik? Penyebab seorang itu tercekik. Okey, adakah A. kekejangan pada epiglottis? B. peristalsis di esophagus terganggu. C saluran trakea tersumbat dengan makanan dan di mucus. Mucus ni apa? Mucus ni adalah lendir okay, atau bendalir lendir yang ada dekat kita punya saluran pencernaan ataupun makanan kita. Okey, lagi lima saat. Okey. Okey. So, serimi tutup. Masa pun dah tamat. Okey, ramai yang kata C. Okey, C apa eh? Saluran trakea tersumbat dengan makanan. Okey, so jawapannya ialah C. Yes, okey. Jawapannya ialah C, saluran trakea tersumbat dengan makanan. So kita punya saluran pemakanan kita bernama apa? Yaitu a uh, esofagus. Okey, saluran pernafasan kita ialah trakea. So yang akan memisahkan trakea dan juga kita punya a uh, okey, ada gambar sebenarnya. Okey. Alright, ada tak ada gambar Okey, nanti saya tunjukkan gambar dia. Okay, saya akan tunjukkan gambar dia lah kejap ya. Okay, supaya awak nampak. Sempat tu kita nak cover semua bab ni. Sayang oi. Okay, alright. Tengok gambar ni lah eh. Okay, awak tengok gambar yang sering saya share dekat screen anda sekarang ni. Okay, so ini ialah epiglottis, epiglottis ni, dia akan membuka dan juga menutup kita punya ruangan uh, penghubung antara trachea, trachea yang ini dan juga kita punya esophagus yang ini. Okey. So esophagus ni ialah untuk kita membawa makanan. Daripada kita makan, masuk dekat esophagus dan dia akan pergi ke perut. Okey, dia pergi ke perut. Dan semasa kita nak makan, okey epiglottis ni akan tutup kita punya trakea supaya makanan ini tidak termasuk dekat kita punya ruangan uh, a lah. Okay, epiglottis ni akan tertutup. Tetapi dalam kes ini ialah epiglottisnya tidak sempat nak tutup, makanan tu dah sampai. So, bila dah sampai, ruangan uh, Gotis ini terbuka dan menyebabkan makanan ini tersumbat dekat bahagian kita punya trakea. So bila kat trakea kita tersumbat, kita punya pernafasan akan tersekat dekat sini. So menyebabkan kita sukar bernafas. Okay? Faham tak? Okay, kalau faham, tekan bagi kita punya sedikit emoticon good, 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 good. Okay. Alright, bagi good, good, good. Okay, alright. Baik. Seterusnya kita tengok soalan yang ke-8. Okey, mengapakah keadaan tercekik boleh membahayakan seseorang? Mengapakah keadaan tercekik boleh membahayakan seseorang? Okey, Seri Mila terangkan dah tadi sebenarnya. So adakah A, B, C atau D satu minit dari sekarang? Okey. Okey. Adakah A, peningkatan gas karbon dioksida menjadikan muka pucat dan kebiruan? B, kadar pernafasan berkurang menyebabkan metabolisme berkurang? C, proses pengoksidaan tidak berlaku untuk menghasilkan tenaga? Ataupun D, kekurangan oksigen yang menyebabkan kerosakan sel-sel otak? Okay, which one? Okay, which one? Okey, apakah keadaan cekik uh, menyebabkan seorang itu berbahaya? Okey, 30 saat dari sekarang. Okey, ramai dekat YouTube yang bagi tahu jawapan ni adalah D. Kekurangan oksigen menyebabkan kerosakan sel-sel otak. Okey, kekurangan oksigen menyebabkan kerosakan sel-sel otak. Ah, uh, ya ke? Kurang oksigen eh? Bukan karbon dioksida ke? Yakinnya kurang ni eh? Ramai cakap D. Wah, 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 wah. Okey, alright. Kita tengok jawapan dekat kelas pun kita. Alright. Saya ni tutup. Masa pun dah, dah tamat. Okay. Ramai yang jawab D. Okay. Ada yang A, B, C juga. Tapi ramai yang jawab D. So jawapan dia yang betul ialah D. Apakah D? Kekurangan oksigen menyebabkan kerosakan sel-sel pada otak. Macam saya cakap awal-awal tadi. -awal. Okay. So jawapannya ialah D. Okay. Jawapan dia ialah D. Okay. So tengok kita punya leaderboard. Ranking kita dekat class point. Tempat pertama, Gui Piro yang kedua ialah Farawida Bashiro. Akasha keempat, Nelly yang kelima dan yang keenam ialah Aisyah. Okey, soalan yang ke sembilan. Okey, antara berikut yang mereka sunan langkah-langkah Hamish maneuver yang betul. Uh, apakah langkah yang betul? Okey, langkah yang betul. Okey, A, B, C ataupun D. Okey, saya buka masa satu minit. Okey, orang boleh jawab dekat kita punya class point boleh jawab. Ataupun dekat kita punya YouTube live. Okey, alright. W. Tekan dan sentak ke atas dengan kuat dan cepat sehingga benda sing tertolak keluar X Kelilingkan tangan dari belakang mangsa dan genggam tangan kanan Dan kemudian letakkan di bawah rusuk mangsa Y Letakkan tangan kiri di atas tangan kanan yang digenggam Z Berdiri di belakang mangsa dan bongkokkan badan mangsa sedikit ke hadapan So which one is the first one? Yang mana yang paling awal sekali yang kita kena buat? Ha, yang mana dia punya awal sekali. Okey. Ramai cakap D, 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 D. Maksudnya D mulut Z. Berdiri di belakang mangsa dan bongkokkan belakang mangsa sedikit. Lepas tu kelilingkan tangan dari belakang mangsa dan genggam tangan kanan dan kemudian letakkan di bawah rusuk mangsa. Okey. Lepas tu Y. Letakkan tangan kiri atas tangan kanan. Dan W. Tekan dan sentak ke atas dengan kuat dan cepat sehingga benda asing tolak keluar. Okey. Ramai yang jawab D, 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 D. Tengok jawapan yang tepat apa. Okey, masa dah tamat. Sini tutup. Okey, ada jawab A, ada jawab B, ada jawab C. Dan ramai yang jawab D dan jawapan yang paling tepat ialah D. Jawapan tepat ialah D. Okey, macam saya cakap tadi lah. Okey, alright. So, kita ni ranking. Dwi alright. So, tidak banyak berubah. Akasha tempat ketiga, Nelly keempat, Aisyah. Izzat tempat yang keenam. Okey, alright. Seterusnya, soalan yang ke sepuluh. Anda sedang menikmati juadah makanan bersama rakan anda di sebuah restoran. Secara tiba-tiba, rakan anda tercekik. Apakah posisi yang paling sesuai untuk melakukan bantuan kecemasan Hambridge Maneuver di restoran tersebut? Okey, satu minit dari sekarang. Okey, dekat restoran, kawan awak tercekik. So, apakah bantu cara dia? A. Sandarkan di dinding. Baringkan di atas lantai. Ber berdirikan dirikan dengan tegak sandarkan di kerusi berdekatan. Ah. Okay, which one is the best answer? Okay, which one is the best answers? Alright, cakap D, D, D. Ramai awak ya, D lah. Bagusnya korang ni. Mani awak betul-betul faham ke tajuk yang kita belajar pada malam ni? Okay. Alright, lagi 30 saat. Ramai cakap sandarkan di kerusi yang berdekatan. Adakah itu jawapan yang kita cari? Ah. Ah, bukankah kita kena baringkan di atas lantai? Ataupun kena sandarkan di kat dinding? Ah. Okay. Which one is the best answers? Hmm. Which one is the best answers? Okay. Masa pun dah tamat. Saya ni akan tutup dekat class point. Okay, dekat kita punya channel YouTube live pun ramai yang cakap di, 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 okay? Alright. So, duduk jawapan tepat ialah C. Iaitu kita kena dirikan dia dengan tegak terlebih dahulu. Dia tengah duduk makan kan? Dia kena duduk ni, awak kena dirikan dia terlebih dahulu. Okay, dah dirikan dia. Barulah awak bongkokkan dia ke depan. Barulah kita boleh buat handbridge maneuver. Okay. Jangan sandarkan kat kerusi. Dia ada tercekik. Awak sandarkan kerusi. Jadi, tidak membantu untuk semasa proses handbridge maneuver. Okay. Alright, so ramai jawapan di Kita tengok jawapan kita adakah kedudukan Dekat kelas 5 juga berubah Okay, okay, alright Kita tengok jawapan tepat ialah D eh, C eh Dan kedudukannya yang pertama, Gipro pertama Farah kedua, Muhammad Akasha ketiga Nelly, Akasha Izzat Tidak berubah kedudukannya Okay, alright, next Okay Soalan kertas 2 Okay, kita pergi dengan cepat lah eh Alright, kita dua ni kita nak flashback balik. So Raja di bawah, di bawah menunjukkan satu kaedah rawatan kecemasan yang diberikan kepada seorang mangsa serangan jantung. So nyatakan kaedah yang digunakan. So tengok gambar ni gambar apa? Alright, boleh type dekat bahagian chat. Ni apa kaedah dia? CPR, okay? Resusitasi kardiopulmonari ataupun kardiopulmonari resuscitation ataupun tulis CPR, okay? Syarat dia urut besar sayang eh? Mesti urut besar. Jangan CPR. R, -R banyak sangat tu ikuan. Jangan salah. CPR saja eh? Satu saja R. Okey, apakah tujuan Uh, bantuan kecemasan tersebut diberikan kepada mangsa. Kenapa kita perlukan bagi bantuan kecemasan uh, dekat mangsa yang dapat serangan jantung yang dah pingsan tu? Kenapa? Kenapa? Why? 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 Apa tujuan dia? Okay. Okay. Alright. Apa tujuannya? Cepat. Okay. Alright. Thank you Ahmad Amali. Okay. Good job. Okay. Alright. Seterusnya. Okey, saya so nak tanya ni kenapa kita kena buat tuj apa tujuan CPR. Okey, menyelamatkan mangsa. Okey, mengembalikan oksigen ke dalam badan mangsa. Very good. Menyelamatkan mangsa, mengembalikan degupan jantung. Alright, very good. Okey, banyak jawapan dekat situ. Pandai. Okey, baik. So, jawapan yang kita cari ialah bagi membantu penafian mangsa dengan mengembalikan degupan jantung. Okey. So, ataupun mengembalikan penafasannya pun diterima. Okey, untuk mengembalikan degupan jantung atau mengembalikan pernafasan mangsa. Okey, alright. Kenapa kita kena bagi CPR? Okey, C. Selain daripada serangan jantung, tandakan tik pada punca-punca keadaan yang memerlukan CPR. Yang pertama ialah gambar orang lemas. C ialah gambar orang tercekik makanan. Dan yang ketiga, orang kena panahan kilat. Ah, so gambar yang satu, dua ataupun tiga yang kena kena bagi CPR. Okey, satu tiga, satu tiga, satu tiga, satu tiga. Very good. Pandai. So, jawapan ialah satu orang yang lemas. Yang kedua ialah orang yang kena renjatan daripada kilat. Okey, so hati-hati musim musim, musim musim hujan ni. Jangan duduk di kawasan yang lapang. Okey, alright. Sebab dia akan ada potensi ataupun kebarangkalan yang tinggi untuk dapat renjatan kilat. So, kalau awak nampak orang kena kerja kilat ni, dia pengsan. So, awak kena bagi bantuan kecemasan iaitu melakukan si CPR. Okay D, semasa CPR, teknik bantuan penafasan dan juga tekanan dada dilakukan untuk menyelamatkan mangsa. Terangkan teknik tekanan dada. Ah, diterangkan tekanan dada. Eh, so apa jawapan dia? Tekan dada sebanyak tiga puluh kali diikuti dengan dua kali hembusan. So kena berapa kali tekan dada? Tiga puluh kali. Okay, yang kedua, tekan ke bawah lebih kurang lima cm dan jangan lebih daripada enam cm. Okey, dan yang ketiga, tekanan dada dilakukan pada kadar 100 hingga 120 tekanan. Okey, alright. Baik, seterusnya, apakah kesan sekiranya seorang yang cuba melakukan tekanan dada melebihi kadar tekanan yang ditetapkan? Kalau dia bagi melebihi kadar yang ditetapkan, apa jadi? Ya, okay, apa jadi? So, tulang rusuk mangsa boleh patah, okey? Boleh patah, okey? Dan kalau patah boleh menyebabkan apa? Udara yang dihembus tidak akan sampai ke dalam perut. Parunya. Okay. Alright. Okay. Atau mangsa gagal diselamatkan dan boleh menyebabkan maut. Okay. So hati-hati nak buat CPR. Jangan disebabkan CPR kita pula mangsa mati eh. So make sure kena ikut yang ditetapkan eh. Alright. Raja dibawa menunjukkan satu situasi kecemasan yang dihadapi oleh seorang dewasa mangsa perlu melakukan teknik X untuk menyelamatkan diri dari maut kerana kekurangan oksigen. Okey. Ini ialah kalau awak berlaku secara individu, secara seorang-seorang. Awak dekat rumah ke, dekat bilik ke, awak seorang-seorang, awak tercekik. So awak tak tak boleh nak buat pada diri sendiri, awak kena kena bantuan objek seperti apa? Seperti kerusi, okey? Alright. CJ dapat ke? Dapat. Okey, bertuahnya malam ini pihak penganjur akan bagi satu sijil dan serini pun akan bagi sijil juga. Eh? Alright. Alright. Okey, soalan yang pertama. Berikan, okey ni soalan AC eh. Berikan dua keadaan yang menunjukkan seorang itu mengalami situasi cemas di atas, dua markah. Nyatakan teknik X untuk menamatkan mangsa tersebut, satu markah. Terangkan bagaimana berlaku situasi cemas tersebut, dua markah. Apakah langkah-langkah yang perlu diambil oleh mangsa pada raja di atas, tiga markah. Nyatakan perbandingan. Teknik X dan juga kaedah CPR 4 markah. Okey, yang pertama. Berikan dua keadaan yang menunjukkan suatu tunggal suatu cemas. Okey, apa situasi dia? Dia suka bernafas. Dan yang kedua, memegang leher dengan kedua tangan. Itu menunjukkan orang itu mengalami uh, tercekik. Eh? Suka bernafas dan memegang leher dengan kedua tangan. Dan tidak boleh bercakap ataupun tidak boleh batuk. Itu juga tanda-tanda orang itu tercekik. Okey. Yang keempat, Kulit, bibir dan kuku kelihatan kebiruan Okay Alright Soalan B Okay Nyatakan teknik X untuk melamatkan mangsa Okay apakah nama teknik itu Dekat chat pun ramai yang cakap Jawapannya ialah apa? Hamlish maneuver Okay Hamlish maneuver Okay good Soalan C Terangkan bagaimana berlakunya situasi cemas tersebut Okay dua markah So terangkan bagaimana situasi itu berlaku Dekat dalam badan kita So yang pertama Epiglottis akan terlipat dan menutup saluran pernafasan trakea apabila menekan makanan. Okey. So sepatutnya bila kita masuk makanan, epiglotis ni akan menutup saluran pernafasan. Okey. Makanan akan terus bergerak ke dalam esophagus menuju ke perut. Okey, itu sepatutnya. Okey. Jika makanan menghalang saluran pernafasan, seseorang akan tercekik. Maknanya ialah dia punya epiglotis ni tidak tak sempat tutup tetapi makanan akan kesumbat dekat saluran pernafasan dia ini dekat trakea dia so menyebabkan seorang itu tercekik okey apakah langkah-langkah yang perlu diambil oleh mangsa pada raja di atas okey apakah perlu diambil oleh mangsa pada raja di atas okey so step pertama jika tiada orang berdekatan semasa tercekik Cara untuk menyelamatkan diri adalah dengan meletakkan tangan di antara pusat dengan bawah rusuk. So, di bahagian abdomen lah eh. Dekat bahagian abdomen. Yang kedua, cuba berikan tekanan pada bahagian tersebut dengan membongkokkan badan. Bongkokkan badan kita. Okay, yang ketiga ialah, jika tiada tenaga, cari objek separas pinggang seperti kerusi atau meja. Bongkokkan badan, tolak badan Okey pada tangan awak tadi tu Tolak dekat kursi dengan menggunakan kursi ataupun meja tadi tu Dengan seluruh tenaga kepada objek tersebut Sehinggalah objek itu terkeluar daripada uh, Kawasan yang tercekik Okey Dan soalan yang terakhir ialah Nyatakan perbandingan teknik X dan juga kaedah CPR Okey So apakah perbandingan Okey soalan ini boleh keluar soalan Nombor dua belas dan tiga belas Okey So ini adalah jawapannya sering Mir bacakan. Persamaan dia apa? Okay now, awak kena tahu maksud perbandingan. Maksud perbandingan ialah kena cerita persamaan dan perbezaan. Murid-murid selalu tahu perbandingan je dia tahu perbezaan saja. Tidak semestinya. Kalau perbandingan dia boleh cari persamaan, dia juga boleh cari perbezaan. Zaan, Okey. So Hamlish Maneuver dan juga CPR persamaannya apa? Kedua-dua ialah bantuan kecemasan dilakukan untuk memberikan laluan pernafasan iaitu gas oksigen kepada mang mangsa. Perbezaan yang pertama, Hamlish Maneuver dan juga CPR. Dua contoh situasi. Bagi contoh, Hamlish adalah tidak memberikan respon, tidak mempunyai denyutan nadi. CPR tidak boleh bercakap dan batuk, memegang oh eh, alamak, seremi terbalik. Okey, sorry. Discard. Okey, kejap ya. Yeah. Okay, Seremi terbalik. Terbalik kad. Maafkan Seremi. Eh. Okay, alright. So buat pertemuan awak, slide Seremi ini buat pertama kali ini digunakan pada malam inilah untuk awak semua. Okey, Seremi buat khas untuk program kita pada malam ini. Okey. Alright. So CPR tidak memberikan respon, tidak bunyi denyut nadi. Alright. Hamish maneuver. Tidak boleh bercakap dan batuk memegang leher dengan kedua-dua tangan. Itu adalah tanda atau situasi seorang itu tercekik. Yang kedua, langkah pertama yang dilakukan kalau CPR memastikan keselamatan persekitaran dan periksa respon mangsa. Kalau hamish maneuver, berdiri di belakang mangsa dan bongkokkan sedikit mangsa. Okey. Dan yang ketiga ialah mangsa sedar atau tidak sedar. Okey. Alright, mangsa sedar atau tidak sedar? Kalau CPR, mangsa tidak sedar. Hamish maneuver, mangsa tidak sedar. So, ini adalah contoh-contoh jawapan yang kita boleh bagi. Okay, alright. Okey, kita dah 10.30 dah. Serembi tak sempat nak masuk bab 3 teknik mengukur parameter. Serembi dah sediakan bahan dan sebenarnya kita pun nak buat latihan. Tapi tak apa, insya-Allah ada masa kita akan berjumpa lagi. Okey. Alright, kita tak belajar banyak, banyak pun tak apa. Kita belajar dua bab dah malam ini, eh. So kita dah tanya sebab kita dah cover dua bab yang pertama, iaitu lang langkah keselamatan makmal, datik, bantuk cemasan, datik InsyaAllah ada masa lagi Serimi akan buat live juga. Kita akan cover semua tajuk sampai lah tajuk-tajuk tingkatan 5. Okay. Alright. Kita akan cover sampai tajuk-tajuk tingkatan 5. Kalau nak sila bagi thumbs up dekat bahagian chat cepat. Okay. Alright, ada banyak lagi latihan tapi Serimi tak sempat malam ini. Dan sekarang Serimi, Serimi akan kongsikan selepas ini. Okay, alright. Baiklah, so kita dah sampai ke penghujung acara. Okey, sebelum itu Seri Minat tengok dulu pemenang kita. Alright, kejap. Okay, kejalah. Lepas ni Seri Minat akan menentukan pemenang siapa dulu eh. Okay, alright. Sekarang ni Seri Minat awak buka dekat class point. So, apakah yang anda rasa selepas mengikuti revisi sains tentang empat eh, bab satu dan bab dua bersama Seri pada malam ini. Okay, quick quick uh, review daripada anda satu minit dari sekarang. Okay, cepat sebelum saya revealkan pemenang. Okey, ramai yang dia good, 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 alright. Okey, alright. Good, good, good tu maksudnya Masya Allah kita akan buat lagi bab 3, bab 4, bab 5, bab 6 dan seterusnya. Okey, saya so akan sharekan slide selepas ini. Macam mana tunggu, jangan pergi mana-mana. Okey, alright. Okey, lagi 30 saat. Okay alright sebab tu Serimi kata kita ulang kaji secara santai Okay secara santai tak nak pressure-pressure tak nak stress-stress uh, Sains -stress. itu kan seronok kan jadi kita nak belajar secara santai Jadi uh, Serimi akan buat live lagi jangan risau Serimi target sebelum kita Menduduki SPM paper science SPM kertas 2 kertas 1 nanti saya ini cuba nak habiskan semua tajuk tingkatan 4 dan juga tingkatan 5. Okey? Alright. Dan yang penting saya ini akan buat secara percuma kepada semua murid-murid yang nak belajar sains. Okey? Alright. Itu saja saya ini akan stopkan dulu. Okey. Alright. Okey. Save. Okey. Alright. Saya okay. masuk dalam slide. Okey. So ini ialah kita punya maklum balas okey ramai tunggu good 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 okey nak buat lagi eh, insyaallah saya akan buat lagi insyaallah doakan saya sihat doakan saya ada kelapangan masa okey dan ada kekuatan untuk sediakan bahan-bahan untuk perkongsian insyaallah saya akan kongsi lagi. So, terima kasih yang yang bagikan ucapan good dekat kita YouTube live. Terima kasih yang bagi uh, uh, apa kata-kata positif dekat kita punya class point very very good. Terima kasih. Alright dan uh, ni adalah Telegram Telegram Seremi. Okey awak boleh join Telegram Seremi https://t.me saya cikgu sains anda ataupun awak scan QR code ini. So selepas ini Seremi akan sharekan nota Uh, ringkas Serimi tadi tu berserta dengan latihan tadi tu di dalam kita punya channel telegram ini. Okay. Dan selepas ini Serimi akan buat teknik menjawab ke ataupun revision perkataan 4 empat atau 5 lima Serimi akan wawarkan di dalam channel telegram Serimi ini. Okay. Dan sebagai tanda penghargaannya, juga terima kasih kepada semua murid. Okay. Hampir ke 439 orang yang sedang menonton sekarang ini di YouTube live sekarang ini. So ini adalah sijil yang Serimi bagikan kepada anda semua. Okay. Buka HTTP s double dot double slash claro bit.ly slash revisi science Urut besar semua. R-E-V-I-S-I science Bagi maklum balas dekat situ dan awak akan dapat e-sijil uh, yang akan dihantar ke email anda. Make sure nama urut besar uh, yang betul dan juga IC yang betul. Okay. Untuk dapatkan e-sijil istimewa daripada Seremi. Okay. Kepada anda semualah. Ataupun awak boleh screenshot sekarang ini. Awak boleh gunakan uh, QR code, code ini untuk menjawab dan Seremi akan tutup tepat pada pukul 12 malam pada hari ini. So tolong jawab segera selepas ini, okey? Alright. So itu sahaja, insya-Allah akan buat perkongsian lagi pada masa yang akan datang. Okey. Alright. Okay so murid-murid uh, dekat uh, awak juga boleh dapat ECG daripada Serimi Okay uh, dekat bahagian uh, YouTube live tu dah, dah dikongsikan Okay uh, dekat bahagian chat tu dan juga awak juga boleh isi uh, Boleh isi kita punya uh, daripada pihak penganjur sendiri pun link yang diberikan kat situ Okay baik oh Serimi terlupa untuk umumkan pemenang kan Okay kejap ya Okay alright Okay. Alright. Sekejap so, kejap saya sharekan keputusannya. Ataupun nanti Serimi akan umumkan dekat dalam channel telegram serimilah lah. Untuk Serimi umumkan kejap di tengah kira. Sekejap Serimi sharekan slide. Share screen. Okay. Sebab ramai yang masuk di tengah kira skor. Okay. Alright. Serimi akan umumkan pemenangnya. Kalau Serimi tak, tak boleh tayangkan sebab ramai yang menjawab dekat kita punya quiz uh, class point. Okay. Serimi akan bagi pemenangnya dekat dalam channel telegram Serimi. Okay. Alright. Kejap ya. Dia tengah uh, generate. Dia tengah calculate kita punya score. Siapakah pemenang. Okay. Alright. Tunggu masa sikit. Okay. Alright. Ya. Oi. Dah padam okey. Insert share table. Export as. Okey. Jap. Okey. Okey, okay, tak apa. Sebab terlalu ramai yang masuk mengambil bahagian pada malam ini. Okey, is okay. Tak apa. Alright, nanti saya akan uh, umumkan dekat dalam kita punya channel telegram, okay? Alright, sebab terlalu ramai. Okay, sebenarnya ada ni. Okay, alright, dah ada dah pemenang dia? Okay, alright, 15 orang yang terbaik ya. Okay, saya sebutkan nama ni adalah Gui Piro, Farah Wahida, Muhammad Akasha, Okay, Nelly. Orang yang terbaik ya. Okay, kemudian Aisyah. Izzat, Bashiroh, Muhammad Fakri Naim, Najihah Anwar, Iskandar. Okay, next ialah Lim. Okay, dan okay sebab hang kejap sikit sering tak nampak lagi dua, nak lagi tiga nama ni. Alright, yang sebelas ialah Lim. Okay, yang selepas ni sering akan maklumkan dekat dalam channel Telegram. So, pemenang-pemenang ni so, tolong klik link yang telah pihak admin bagi. Untuk serimi dapatkan nama penuh awak, alamat dan juga Okay Dan juga awak punya nombor telefon Okay, nampak tak serimi scroll bawah ni Okay, tak apa nanti serimi akan umumkan Okay, sebab masa dah lambat So, itu sahaja daripada serimi Serimi ingin Haa uh, doakan anda semua diberikan kesihatan yang baik dijauhkan daripada semua bencana ataupun penyakit yang berbahaya dan uh, yang penting tolong join semua kelas PDPR yang cikgu sediakan ataupun kelas bersemuka Okey, tolong hormati guru-guru anda. Kalau ada salah silap, minta ampun dan maaf. Dan awak masih lagi belum terlambat untuk mengubah keputusan anda mendapat cemerlang ataupun sekurang-kurangnya A- dalam Sains SPM 2021. Sedoakan semua anda berjaya dan kita berjumpa lagi pada masa akan datang. Okey, seserahkan kepada cikgu moderator kita, Cikgu Hafiza Borhan. Silakan. dan maklumat yang diberikan dalam mata pelajaran sains pada malam ini. Berakhirnya tips dan perkongsian seremi maka tamatlah sudah sesi program pada malam ini. Terima kasih banyak-banyak. Sekali lagi saya ucapkan kepada seremi. Semoga apa yang disampaikan oleh Seremi pada hari ini sedikit sebanyak membantu adik-adik di luar sana untuk memahami dan mendapat manfaat bersama. Okey, terima kasih juga untuk sokongan anda yang di luar sana yang masih setia menonton program ini dari awal sampai ketika waktu ini. Saya sebagai pihak moderator dan urus setia ingin memohon maaf sekiranya ada sebarang kekurangan, kesulitan, kekangan masa yang anda hadapi sepanjang program kita pada malam ini. Sehingga itu Sampai di sini sajalah program kita pada hari ini. Semoga urusan adik-adik di luar sana semua dipermudahkan untuk menjawab soalan SPM subjek sains pada tahun ini. Terima kasih dan jumpa lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat Waalaikumsalam. Terima kasih semua. Terima kasih Hafizah. Terima kasih pihak penganjur. Jumpa lagi dan pastikan check join Telegram Serimi untuk dapat tahu ke pemenang keseluruhan kuis kita pada malam ini. Okay. Bye-bye. Okay, sangat cepat masa eh. Satu jam setengah tu.